Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. And hi, welcome back to my channel. First of all, macam biasa aku nak ucapkan thank you so much untuk korang yang nak support aku dengan klik button like dan subscribe to my channel. Okay, hari ini macam biasa lah aku nak update sekejap mengenai keadaan pasaran saham kita minggu ni, minggu kedua bulan April. So, Alhamdulillah market bursa ditutup agak tinggi lah. Matanya dalam, okay, jom kita tengok. So, market kita ditutup. Mata ABM KSCI 1435 ada increasing lah. Maksudnya kita punya bursa saham Malaysia ABM KSCI ada mengalami kenaikan lah. So, hari Jumaat lepas, volume yang dijagangkan is 3.24 bilion. So, kalau korang nampak ke sini, market sentiment kita masih berada pada 50-50. So, hari Jumaat lepas pukul 5 petang, gainers 415 kaunter yang mengalami kenaikan. So, loser pula 425 kaunter. Dan 363 lagi, tidak berubah lah, unchanged. So, jom kita tengok sekejap. Kita punya charting untuk ABM KLCI lah. So, yang ni charting untuk hari Jumaat lepas. So, macam biasa aku onkan sekejap. Kita punya indikator yang biasa aku gunakan lah. Which is Bollinger Band lah. Bollinger Band dengan MACD. So, indikator ni percuma saja. So, aku suka gunakan. Okay, so nampak cantik. MACD cantik. So, kita punya pasaran bursa Malaysia untuk daily chart masih berada kuat di atas. Middle Bollinger Band. Maksudnya, momentum tu dah ada lah. Tapi volume tak terlalu kuat. Jom kita tengok weekly chart. So weekly chart pun ada mengalami kenaikan. So dah 1, 2, 2, 2 minggu mengalami kenaikan. So untuk daily tadi, dia start rebound kat sini lah. 1, 2, 3. Okay. 1 minggu lebih dah dia rebound. So, okay guys. So, Alhamdulillah lah kita punya pasaran bursa Malaysia mengalami kenaikan. So, jom kita tengok sektor-sektor apakah yang mengalami bullish lah. So, penting sangat untuk kita nak tahu which sector yang tengah mengalami kenaikan. So, bila that sector mengalami kenaikan, so chances untuk kita membeli counter dalam that sector and mengalami keuntungan agak tinggi lah. Sebab kita just ride dia punya sector punya sentiment lah. So, jom kita scroll bagian bawah. Kita tengok sekejap which sector yang mengalami kenaikan. Okay, jom. Kalau korang nampak dekat sini, banyak juga yang mengalami kehijauan. Jom kita klik sekejap consumer product. Kita tengok charting sekejap consumer product. Consumer product, bursa sektor indeks. Okay. Kalau nampak dekat situ guys, agak lama jugalah dia dah mengalami kenaikan ni. Starting from here, 21 Mac. Nampak dah ada reversal. So, dia terus mengalami kenaikan lah. Kenaikan yang cantik bagi aku lah. So, dia dah mengalami kenaikan uptrending sini. Jom kita tengok berapakah percentage kenaikan dah. Percentage kenaikan dah dibuat untuk di sektor lah consumer product. So, dah mengalami 2.89 lah. So, mungkin kita boleh lihatlah counter-counter yang berada dalam this sector. Okay guys. Next sektor yang tengah mengalami kenaikan. Jom kita tengok. Based on hari Jumaat lepas. Industrial product. Industrial product. So pun sama mengalami kenaikan yang bagus. Cantik dah beberapa hari dah. Semenjak dia buat reversal area-area sini. So pun sama mengalami kenaikan. So, kita tengok lagi. Okay, jom tengok construction. So, construction. Okay, construction hari tu ada buat satu reversal juga sini. Tapi masih dalam keadaan uptrending. Tapi Jumaat lepas dah 2 hari dah kami dengan Jumaat. Dia dah mengalami start profit taking lah. So, hati-hatilah guys. Untuk siapa yang korang yang dah in position membeli dekat sektor construction, which is kalau korang terbeli counter-counter yang berada dalam
Sector construction ni lah. So, jom satu lagi. So, satu teknologi properties. Teknologi, jom kita tengok sekejap. Tekno. Tekno ni ramai peminat lah. Sebab tekno ni dia bersifat evergreen kan. So, okay. Hari Jumaat lepas dia ada mengalami profit taking sini. So, far tak berapa kuat lah ke tempat sini lah. So, properties. Okay, properties nampak very very strong uptrend lah. Semenjak dekat sini, dia dah buat satu garisan uptrend yang memang cantik lah. So, tahniah siapa yang berada dalam kapal awal lah. Sweet, cantik lah. Masih sektor sentimen masih uptrend lah untuk properties. Okay. Satu lagi. Jom kita tengok sekejap healthcare. Healthcare guys. So, healthcare last few week tengah bull kan. Ah, macam dekat sini kan. So, hati-hati guys. So, minggu lepas dia dah start buat profit taking. Dia dah buat warning satu. Day one, day two. Ah, okay. Esok kita sama kita tengoklah. Market open hari Isnin lah pukul 9 pagi. Dan minggu ni pun kira minggu last lah sebelum bercuti panjang untuk cuti hari raya lah. Satu lagi tadi energy. Energy. Geng-geng minyak. Okey, geng minyak. Okey pun sama mengalami retracement lah. Profit taking lah. After dia mengalami kenaikan yang agak solid jugalah. Last few days lah. Okey guys, jom. Kita tengok sekejap. Counter-counter aktif lah. Counter-counter aktif. Okey, dekat sini. Okay, jom kita tengok sekejap. My EG ni is dalam sektor teknologi. So, dia buat e-government service kan. Okey, My EG. Jom kita tengok. So, My EG cuma lepas ada mengalami profit taking lah. So ada berlakunya false breakout kat sini lah guys. 911. So siapa yang terbeli sini, so telah mengalami kerugian. So hati-hati siapa yang dah membeli bagian-bagian atas ni lah. So dekat sini Jumaat lepas dia dah mengalami satu tanda-tanda bearish lah. Tanda-tanda profit taking lah. Sebab kalau kita biasa nampak yang ada jarum ni, bermaksud dia false breakout lah. So, hati-hati lah guys lah. Okay. By the way, aku main sharing macam biasa lah. It's not about buy call, sell call, or hold call lah. So, it's all about aku punya pemerhatian sajalah. Especially in term of chatting lah. Sebab aku lebih suka gunakan approach technical chatting. Sebab senang kita nak decide bila patut kita beli, bila patut kita jual dan sebagainya lah. So, dengan chatting, bila kita dah understanding chatting ni, senang lah kita nak buat decision lah. Tapi lain orang, lain dia punya teknik. Ada orang tak percaya sangat chatting. And ada orang lebih prefer fundamental terpulang pada masing-masing punya approach. Yang penting kita nak dapatkan profit yang maksimal dalam pasaran bursa Malaysia and sebolehnya kita nak kurangkan kerugian yang kita hadapi. Kerugian kita tak boleh elak sebab selagi kita melabur di pasaran bursa Malaysia, pasaran saham, dia akan berat secara volatile. Volatile means ada masa jatuh, ada masa dia akan untung. So, macam mana kita nak plan untuk reducekan kita punya loss and macam mana kita nak maximize kita punya profit, guys. Okay, jom kita lihat lagi counter-counter aktif. Okay, nombor dua ni revenue. Kalau revenue ni pun ada isu hari tu. So, jom kita tengok. Okay, revenue hari Jumaat lepas pun mengalami volume yang ultra high. Oh, memang cantik. So memang nampak jelas lah dia nak cuba, dia dah buat satu support yang bagus dekat sini guys. Nice support sini. So hari Jumaat lepas dia dia punya volume kau-kau lah. Tak tahulah dia news ke dan sebagainya lah. So jom kita tengok lagi CHH Aliens. Oh, pun sama, tapi hati-hati guys, ni counter-counter bawah 20% korang kena hati-hati lah. So, as a newbie and kita selalu disarankan jangan beli counter yang bawah 30% lah. Sebab counter bawah 30% ni biasa bersifat spekulatif lah. Sebab dia murah, so
anyone boleh goreng lah di kaunter lah. So, hati-hati guys. So, kita abaikan dulu lah kaunter-kaunter bawah 3% ni. Jom tengok lagi Hong Seng. Hong Seng. H-O-N-G. Hong Seng. Hong Seng. Hong Seng masih consolidate. Nampak ada buat support. Tapi macam biasa harga bawah 3%. Kena hati-hati guys. So, jom lagi. Jom kita tengok lagi. So, TWL. TWL dulu namanya Tiger. Yang ni dalam sektor properties. TWL. TWL Holdings. Pun sama, counter bawah 10%. Kena hati-hati guys. Tapi nampaklah dia ada buat support yang bagus kat sini lah. So, okay. Yang ni counter yang tengah viral lah. Last week, last few weeks lah. Memang kau-kau gila kenaikan. Salutikan. Memang viral. Tanah lah folders yang siapa dah. Siapa yang sempat detect hari tu. Aku hari tu sempat detect dia area-area support ni. Tapi macam mana lah, tak beli. Sebab nobody knows future kan. Sekali dia meletup guys. Huh. Dalam masa berapa hari saja ni. So kita lihat sini. Is 30 Mac. Kau nampak 30 Mac. Dalam masa less than 1 month, dia dah mengalami kenaikan berapa ni guys. RM319 guys. So kalau korang menabur RM1,000, dah dapat RM3,000 dan sebagainya lah. So kalau korang letak 10K, dah dapat 30K. Kan best macam tu kan. Itulah the beauty of stock market. Beauty of stock market is kita punya profit tu infinity. Kita boleh dapat sebesar-besarnya and rugi pun samalah. Kalau dia jatuh pun samalah, rugi pun sama. Nama pun high risk, high return guys. Okay. Okay, satu lagi jom. Kita tengok Top Glove. Top Glove Corporation. Top Glove hari tu dia ada buat reversal satu hari pada bulan 16 Mac. So, lepas reversal tu Alhamdulillah dia punya volume keep on increasing and kekal bertahan lah, still nampak cantik lah uptrending. Dia punya momentum, dia punya stock ni pun berada di atas middle body band, maksudnya momentum nak naik tu kuat lah. Just hari Jumaat lepas dia ada mengalami profit taking lah, so sama-sama kita nampak lah. Ditadikan esok kalau dia jatuh untuk hari Senin, dia akan patah lah dia punya trend line ni, so hati-hatilah. For those yang trend follower, the trend follower, dia akan just follow the trend lah. Bila trend patah tu, maksudnya trend kita tak menjadi. Okay, masa untuk keluar. Follow your trading plan. Tu kalau aku lah, aku tak tahu orang lain punya konsep lah. So next one, Yongtai. Yongtai ni pun sama last week, last few weeks viral Yongtai. Yongtai dalam bidang sektor properties. Kau nampak kan Yongtai last week dia kau-kau mengalami kenaikan. Can you just imagine dari 19 sen hari tu support ya. Tiba-tiba volume ultra high sekali dia masuk. Bam. Less than 2 week profit 84%. Tapi hari Jumaat lepas dia kau-kau flashing guys dengan volume yang tinggi lah. So hati-hati siapa yang lekat ke atas ni lah. Memang tengah seram sejuk guys. So sebab tu hati-hatilah kalau korang yang suka FOMO, yang suka kejar harga ni. So hati-hati guys. Benda dah naik tinggi janganlah dikepung. Sebab efek dia memang sangat sakit. Sebab kita akan mengalami kerugian. Dia dalam saham ni konsep dia sama sajalah. Yang naik pasti akan turun, yang turun pasti akan naik. So make sure you follow your trading plan lah. So jom tengok lagi few counter yang menarik. Kita tengok Imflex. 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 Oh, Imflex ni pun mengalami kenaikan yang agak cantik. Oh, memang konsisten. So yang aku nampak area support area-area sini lah. Support pun masih cantik. Consistent uptrend tu nampak cantik lah. Still solid uptrend lah.
Nampak masih strong uptrend kat sini. Tahniah diucapkan siapa yang masih hold this counter lah. So hari itu kita tengok area-area sini lah. So alhamdulillah dia tak bocor dia punya support ni, and dia terus mengalami kenaikan lah. So tapi hati-hati guys, counter ni counter bawah 30%. So hati-hatilah. So we invest, jom we invest. Okay, counter ni counter viral. Ah, okay, sekarang dia mengalami consolidation lah. Dia dah buat satu tapak yang kuat kat sini, we invest. $0.19 support. So kalau berminat kita monitor sajalah. So jom next one. Ika, Ika, ICA, Ika, Eka, Eka, Eka Integrated Solution. Okay, oh cantik Eka. Oh Eka ni counter IPO. Okay, nice, nice one, cantik. So Jumaat, Khamis lepas dia ada mengalami reversal satu. So nampak dekat situ dia ada buat satu support yang bagus area sini. And alhamdulillah Jumaat lepas dia volume pun cantik dan dia berjaya buat satu lemang sebatang lah dekat sini lah. Tahniah diucapkan for those yang dah berjaya di take this counter. So far dia dah berjaya mematahkan down trend line lah. So esok lagi kita monitor hari Jumaat, hari Senin ni lah apa akan berlaku dalam minggu terakhir ni sebelum cuti hari raya lah. So nice one untuk Eka. So satu lagi, jom kita tengok. Dua lagi lah, Widat dan Jedem. Widat, jom kita tengok Widat. Widat. Okay, Widat pun sama, dia dah start mengalami kenaikan. Hari tu dia buat satu support yang cantik area sini. Alhamdulillah ramai yang dah profit kat sini. So tak tak nak dia kena pecahkan resisten yang terhampir sini lah. Ni dah berjaya. Okay, alhamdulillah. And dia mesti pecahkan 45 sen untuk go for the next resisten. So tahniah untuk yang dah beli awal lah Widat ni lah. So okay, jom satu lagi tadi pada di Jedem. Jedem, Jedem lah, Jedem, Jedem. Jet Marvel. Okay, dekat sini mah okay. Jet Jedem masih mengalami consolidation. Agak lama juga dia punya consolidation guys. Lama ni, September, September last year. So hati-hatilah. Okay, satu lagi sini. Okay, MNH Holdings, MNH. MNH Holdings. Oh ni pun sama, cantik juga mengalami kenaikan. Hari itu dia ada buat satu support yang strong kat sini. So alhamdulillah dia tak pecah. Lepas tu dia terus fly to the moon lah. Nice one lah untuk MNH Holdings. So kita kira kenaikan dari sini, dari dia punya strong support. Oh cantiklah, 33% lah guys. So 33% kenaikan, alhamdulillah. Tahniah for those yang dapat detect this counter. So the last one, jom kita tengok lagi satu lagi counter. SMRT, SMRT. Okay guys, macam biasa guys, aku punya sharing ni sekadar kursiat ilmiah sajalah. Ini based on aku punya pendapat sajalah. So it's not about buy call, sell call or hold call lah. So aku suka exploring dia punya charting ni lah. Okay, korang nampak SMRT ni pun hari tu viral juga. After dia tidur konsolidate agak lama dekat area sini, 10% ni. Sekali dia meletup guys, pun ramai juga yang FOMO area sini. Ramai yang terbeli area 64 sen ni. Aduh. Okay. So Jumaat lepas dia dah mengalami satu bearish lah. Dia ada buat satu sign bearish candlestick kat sini lah. Maybe ada kemungkinan dia akan reverse hari Isnin ni lah. So sama-sama kita tengok dan perhatikan. Hati-hati for those siapa yang berminat
nak beli diskaunter dah, sebab apa? Diskaunter dia dah mengalami kenaikan dari bulan Februari, dari bulan awal tahun dia dah mengalami kenaikan berapa persen ni lah. 368%. So hati-hati guys. Kalau korang nak beli, korang kena ketatkan korang punya trading plan lah. So bila bila patah dia punya support ni, dia akan pergi jenis support lah. So kena hati-hati guys, sebab barang dah naik 368%, for sure somebody akan take the profit dan sebagainya lah. And worst case nanti bila ramai dah take profit, harga saham akan semakin jatuh, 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 jatuh. Kita risau dia akan back to this support price. Can you just imagine berapa you all punya kerugian nanti kan? So hati-hatilah siapa yang suka terkejar-kejar tu. Lebih baik cari counter lain yang belum bergerak lah bagi aku lah. So satu lagi, Artronic. ART. Artronic. Okay, Artronic pun nampak cantik hari tu. Dia dah buat satu support yang bagus. And lepas tu dia mengalami kenaikan lah. Nampak cantik jugalah Artronic ni. Alright guys. Okay. Satu lagi kita tengok sini. YTL Powers. YTL Powers. YTL. Okey, cantik juga ni. Okey, nice one. Oh, tak perasan lah diskaunter. Dia buat satu support yang bagus di sini. 72 sen setengah. Lepas tu dia, boom. Volume pun masuk. Dan still uptrending. Peratus kenaikan dah berapa persen ni. Jom kita tengok sekejap. Persen dalam masa March April, sebulan lebih, sebulan lebih guys, dia dah mengalami kenaikan. Okay guys, so aku nak tunjuk sikit lah. Aku hari tu ada buat satu watchlist lah untuk hari untuk bulan puasa ni lah, yang aku nampak ada potensi lah. So dekat sini lah, jom kita tengok sekejap lah. Kita tengok. Okay, Agmo, Agmo juga. For sure this one is not a buy call, hold call or sell call lah. Aku mana yang cantik, aku nampak cantik, aku akan follow up lah. Aku akan keep on monitoring lah untuk entry lah. So, Agmo Holdings ni, IPO. So, hari tu aku take area sini lah. Dia ada mengalami satu reversal, bullish ke sini. So, Alhamdulillah dia keep on maintain lah. So, dia so far harga saham dia masih maintain atas media band, nampak masih strong lah. MACD pun nampak masih cantik ke sini guys. Terus lagi dia maintain atas middle Bollinger Band ni, bagi aku still a strong momentum lah. Tapi bila dah patah, ditakuti dia akan pergi the next support lah. Last support is area sini lah bagi aku. Pecah dari 58 sen ni, so that's it lah. Game over lah for this counter lah. Right. Uncom. Uncom Logistics. So this one bagian logistik. ANCOM. Ancom Logistik. So hari tu dia ada buat satu support ke sini lah. Aku masukkan dalam buat sini sebab dia ada buat satu support. So Alhamdulillah lah. So far dia masih mengalami kenaikan tapi belum nampak solid sangat lah. So sama-sama kita monitorkan lah. So banyak jauh lagi perjalanan untuk this Ancom. Dia pun belum ada tanda-tanda volume untuk memecahkan dia punya downtrend line lah. Cuma masih downtrend lah. Dia kena pecah tu sini baru dia akan meneruskan uptrend lah. So, Anum, Enum, Enum. Next one, Enum. Okay, Enum pun sama nampak. Aku nampak sini dia ada buat satu support yang bagus kat sini. Sebab aku masukkan dalam dia punya, aku punya watchlist lah. So kalau korang minat, korang boleh tengok. Kalau korang tak minat, just skip je lah. So nanti aku akan komen lagi lah. Mungkin for the next few months lah, apa akan jadi dengan kita punya watchlist ni lah. So kita akan dapat belajar something daripadanya lah.
Alright, next one. Tens of. Okay, so hari tu aku monitor dia sini lah. Sama juga ada dia buat satu sakut yang kuat, tapi volume tak berapa padu. So mungkin dia akan buat satu tujahan kat atas. Wallahualam untuk mandi market. So far ini sensor still sideways lah. Dia masih ranging kat sini lah. Dia belum banyak memecahkan lah. Tapi kalau korang ada kemahiran untuk membeli in term of price ranging ni pun bagus juga sebenarnya. Korang boleh beli dekat support sini yang jadikan this one as a strong support. And kalau dia alhamdulillah dia mengalami kenaikan. Okey, kita jual balik dekat sini lah. Top resistance ni 17% ni. Potential lah, potential return lah. So nobody know future kan. Ini one of the cara yang aku baca jugalah. In term of price ranging lah. Kita beli dekat support, jual dekat resistance. So potential return 17% lah. Tapi ditadikan dia pecah di support, so kita akan loss saja lah. Sebab kita dah beli based on support yang terkuat. So the next one, DSS. DSS pun sama counter IPO. So hari itu dia mengalami satu reversal dekat sini. So bagi aku this one can consider as a strong support 38 sen. So dia mengalami kenaikan lah. So sama-sama kita monitor lah. Okay, next one G Joshken Malaysia. Hari itu dia buat satu support yang cantik sini. Alhamdulillah dia mengalami kenaikan lah. Itu cantik dia buat support dari sini lah. So after few days dia dah mengalami kenaikan. So alhamdulillah this saham masih mengalami kenaikan and momentum pun masih kuat di atas middle Bollinger Band lah. Tapi volume masih lemah. Itu sajalah. Alright, next one HPMT. HPMT. Pun sama dia ada buat satu support yang bagus kat sini. Tapi macam biasa volume masih lemah guys. So next one Iris. So Iris aku nampak cantik juga. Tapi Iris ni super penny lah, hati-hati guys. Sebab dia bawah 30 sen. Tapi hari tu nampak support cantik 9 sen setengah kat sini. So sama-sama kita monitor discount lah. So aku nampak support kuat dekat sini lah 9 sen setengah. Alright, next one. Lion Industry. Ini kontor-kontor besi lah. Lion Industry, geng-geng besi lah. Lion Industry Corporation. Okay, nampak itu ada buat support cantik sini. So, alhamdulillah dia tengah mengalami pasar kenaikan ke sini lah. Tapi volume tak berapa kuat lah. Sebab pasaran saham pun sekarang pun volume pun tak berapa kuat. Maybe due to less catalyst lah dan sebagainya lah. Pelabur pun lebih berhati-hati. So next one, Melewa. Melewa sama juga lah, geng-geng besi. Aku nampak in term of charting nampak cantik lah. So hari tu dia buat satu support yang cantik sini. So alhamdulillah dia still mengalami kenaikan dekat, dia still mengalami kenaikan and harga saham masih kuat bertahan di atas middle Bollinger Band ni. So sama-sama kita monitor lah. Kod-kod ada rezeki untuk kita dapat duit raya lah kali ni lah. So next one, end to end connect. Pun sama dia mengalami satu, aku tengok nampak dia ada buat satu support sini 42 sen. So volume sajalah belum banyak time ni. So sama-sama kita monitor lah. Tengok weekly chart. Okay. So daily chart nampak belum ada volume yang tinggi lah. End to end is counter technology lah. Okay. Next one, Notion. Notion VTech. So itu kita berjaya di tech area sini lah.
Dia ada buat satu support yang kuat juga lah kat sini. Area-area sini 3% tu alhamdulillah lah. Tapi Jumaat, Rabu, Khamis, Jumaat lepas, aduh, dia mengalami satu profit taking lah. So nampak kan, 3 candle merah dia dah bagi satu ni. So hati-hati lah. Kudus yang membeli dekat atas tu nampak clear kan sell signal. So false breakout diikuti dengan jualan lah untuk 3 hari berturut-turut lah. Okay, satu lagi OVH. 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 OVH pun hari tu kita dapat detect masa dia buat satu support sini 15 sen setengah, tapi volume tak berapa menarik. So if korang berminat, korang boleh monitor di counter lah. Alright. Sersol, Sersol. Sersol. Sersol pun sama hari tu dia buat satu support yang bagus ni dekat area 15 sen. Sebab tu aku masukkan dalam kita punya watchlist lah. So apa-apa pun, kita teruskan monitor lah. So Jumaat lepas pun volume pun agak tinggi. Oh, nice one. Sesol. Okay. Sesol. And next one, SIF. SIF, SYF. SIF. Okay. SIF pun dah mengalami kenaikan. So, okay lah. Alhamdulillah, produk siapa yang dah dalam kapal. Okay. UEMS. Okay. This one is UEMS Construction. UEMS Sunrise. So hari tu dia buat support yang cantik area sini. Sebab tu aku masukkan dalam watchlist. Alhamdulillah lah dia tak pecah support. So alhamdulillah dia keep on flying lah. Okay, nanti dia akan bagi dividen lah berapa bulan. Okay. 28 April lah dia akan riliskan dividen for untuk dia punya shareholders. So satu, dua lagi. Okay, Unique. Unique ni pun sama, counter IPO, UNIQ. Unique Fire Holdings. Ah, itu kita dapat detect dia buat satu support yang bagus dekat area sini. So far alhamdulillah dia kuat bertahan area atas middle punya band ni. So last one dalam aku punya watchlist, YBS. YBS International. Okay. So itu dia mengalami masa aku detect hari itu area-area sini lah, area-area dekat sini lah support itu. Jadikan this one is a strong support. This one consider reversal selagi dia tak pecah ni. So I will make this one is my strong support lah. Selagi dia tak pecah, so pada mengalami kenaikan lah. Alhamdulillah lah for this YBS ni lah. Tapi volume tak berapa kuat. Okay guys. Okay lah guys. That's all my sharing for today. I hope korang dapat something daripadanya. If korang suka aku punya perkongsian macam biasa guys, korang boleh support aku dengan klik button like and jangan lupa subscribe to my channel lah. So sehingga berjumpa dalam sharing seterusnya. Thank you so much for watching and happy investing guys. Assalamualaikum. Selamat berpuasa and Selamat Hari Raya Aidilfitri. Maaf zahir dan batin. Assalamualaikum. Bye-bye.